Okey, adik-adik. Apalah plastik ni? Jom kita tengok. Okey. Video kali ni saya nak review barang permainan Aryan. Ini mama dia beli . Okey, kita tengok apa benda ni . Ini mama dia beli. Okey, kita tengok apa dalam ni . Oh, dia berbulu . Dia berbulu. Apa ni? Spider. Spider. Okey. Macam spider. Agak besar juga spider ni. Spider. Kenapa? Kenapa mama dia beli spider? Kenapa mama dia beli spider dekat Aryan? Sebab sebab Arya memang suka main spider tau. Arya suka tengok video spider. So mama dia beli spider lah untuk dia. Besar juga kan spider ni. Okey, ya macam gitu. Spider. Spider. Spider.